tuan-tuan nak tengok macam mana tuan-tuan tengok ah. Tuan-tuan berasa tak puas hati tuan-tuan tanya. Saya akan habaq. Jangan duk merepek bab lain. Tanya bab Tuhan ni. Saya akan habaq kat tuan-tuan satu satu. Sebab saya tak belajar. Ni laduni. Ni benda laduni. Ladun. Dia main terus. Dia main terus. Saya tak belajar dengan siapa-siapa buat ni. Dia main terus. Dia buka. Dia sumbat masuk. Dia bagi saya faham. Apa maksud ilmu ladun ni? Ladun maknanya di sisi kami. Ilmu hok mari direct daripada Allah. Orang tak pernah dapat ilmu daripada Allah Taala direct dipanggil ilham. Neh, tiada guru. Tiada murid, tiada kitab, tiada sumber, tiada rojokkan. Mari-mari gini saja. Ilmu ini mari selepas kita beramal dengan ilmu hok kita ada lo ni. Nabi kata man amila bima alima aurasahullahu ilma ma lam ya'lam. Siapa dia beramal dengan apa yang ia tahu sekarang, maka Allah Ta'ala akan mewarisi kepada dia ilmu yang dia tidak tahu. Ilmu peringkat kedua dipanggil ilmu laduni. Maka ilmu laduni jangan nak tanya mari mana, kitab mana, hangpa tak leh nak royak dia tu ilham mari. Maka sebab tu ada kitab-kitab kita tengok tak ada rojokkan dia. Mari mana ni syarahnya lagu ni? Ilham. Maka ilham ni khijai Jibril buat mari kepada wali-wali dia, mari kepada kekasih dia, ilham ni mari semacam. Nah, tu dia panggil ilmu ladun ni. Jadi kita ni kena minta ilmu ladun ni. Nak kecek sejel depan orang, orang duk tengok kita belako. Talu tak ada mari ilmu ilham ga. Tengangor, dua tiga lekuk oh, tak ada idea dia putus, naling dak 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 dak. Peluh kecik besar, naling dak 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 lagu tu. Bagaimana? Kita baca boleh baca, menjadi dalil dak dak dak. Apa kita tengok orang kecek sejel, petoh dia kecek. Dia gabung ayat Quran ni tarik hon ni tarik orang tengangor orang. Ah jalan datuk lagu tu ilham, ilmu kedua selepas daripada ilmu yang pertama. Amal dia beramal dengan apa yang kita tahu. Hatu paling mujarab sangat. Di samping kita minta dengan Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala mengilhakan kepada kita.